Hari ini saya nak jadi Jason Statham sikit. Tapi kita tak bawa lah kereta Audi. Kita bawa 7 Series. Dan yang ini pada pendapat saya ialah antara limousine yang bukan setakat nampak cantik, tapi ini yang paling high tech, paling modern, paling sedap nak dibawa. Dan paling best sekali, dapat insentif beratus ribu ringgit Malaysia supaya harga dia bukanlah mampu milik tetapi lebih rendah kalau tak ada insentif. Ha, ada insentif ni lebih rendah daripada harga sebenar dia lah. Ha. Kereta ni ialah facelift daripada yang lama. So seperti anda boleh tengok sendirilah, grill ni lah yang dapat paling banyak komplain daripada orang. Okay, now grill ni sebenarnya special. Okay, dia ada lubang kat situ. Dan bila tak diperlukan, lubang ni akan ditutup. Okay, contohnya bila kereta ni kita tutup enjin dia. Nampak? Dah tutup enjin, tutup dah lubang dia. Sebabnya ialah aerodinamik. Okay. Wow. Apa benda ni? Ni radar ke apa ni? Tak berani aku. Okay. So kita tengok enjin dia Ustaz. Enjin 3 liter inline 6 hybrid. Yang mana oren ni jangan dipotong sebab mempunyai voltage yang tinggi. Okay. So kat situlah enjin dia. Besar macam meja makan pun ada. Walhal cuma enjin dia 3 liter inline 6 sahaja. And you can see all this chassis braces ni, besi-besi ni, untuk mengukuhkan lagi dia punya chassis. So tak perlulah pasang beli kat luar kat kedai brothers, tak payahlah, dia dah ada dah. Okay. So besar gas truck dia ni. Wow. Okay, now dah tutup ni. Lampu ni pula ialah lampu teknologi LED. LED teknologi lah nama dia. BMW LED. Sorry, this is laser teknologi. Lampu dia ni. Nanti kita akan cerita lagi. Kat luar ni kita tengok lah. Okay. Ha. Tu dia. Warna putih ni nampak lah dia panjang. Okay, terutama kat pintu belakang tu lah. Sebab dia LE. Okay, L ni lebih kurang lebih panjang lah wheelbase dia tu. Roda alloy ialah roda alloy bersaiz 19 inci sahaja. Dan belakang ni juga, lampu belakang ni dah ubah daripada dulu. Lampu belakang dia ni, minta maaf lah BMW ya. Tapi lampu belakang awak ni saya rasa kan, macam Lexus pun ada. Apa pun cantik lah. Dan nampak tu X-Drive. Yes, this is an all-wheel drive. Wah. Cun tak? Boleh lah. Boot dia. Besar juga kan. Besar lah. Walaupun tak dalam, it's a bit shallow, but still. Hoi, banyaknya benda kau simpan dalam ni. Boleh buat turun macam ni. Rupanya aku baru tahu. Wah, lagi rendah. Dan inilah toolkit dia. Ui, ada berapa banyak tu. Ini apa ni? Oh, sorry. Inilah kabel untuk charging. Okay. Bawah ni lah. Ha. Dia punya ni lah. Apa? Toolkit. Bukan toolkit. Sorry. First aid kit. Okay. Kemas. Comel. Oh, comel. So, ini dia. BMW 7 Series 740LE Hybrid. Jom kita masuk dalam pula. Okey. So ini ialah di dalam kereta BMW 740LE ini. Alright, ini ialah version 2019-2020. Jadi apa yang anda dapat sebagai seorang tauke pula jika anda memiliki sebuah 740LE ini? Jadi saya duduk dekat belakang ni, saya nak tunjukkan awak apa yang anda ada dekat belakang ni. Okey, saya sebenarnya tidak begitu
orang kata apa, saya tak duduk lama dekat tempat belakang ni sebab saya lebih suka memandu. Apa pun main, kita kongsi sama-sama tengok apa yang wujud dekat tempat duduk belakang ni lah. So bila kereta dia lalu, anda tahu toke kat belakang tu apa benda mainan yang dia ada. Okay, first of all, pintu dia memang tak apa-apa nampak panjang sangat. Okay, nampak kita ada beberapa button tu. Okay, nombor satu sini lah. Ini ashtray. Okay, masih lagi ada ashtray. Haa, insap cerut ke apa ke. Speaker kat sini. Fuh, kemasan kayu dia ni memang mantap. Alloy dia ni percantik. Dan ini tempat letak tangan nak tarik. Okay, quite deep here. Dan ini ialah butang kawalan untuk, okay, ini untuk cermin naik turun. Ini untuk sunscreen. Okay, sunshade. Sunshade yang ni ni. Okay, kita boleh turunkan. Haa, ataupun kita boleh naikkan. Okay, so dia ada dua butang. Ini untuk sebelah kita, yang ini untuk sebelah penumpang sana. Ini untuk rear windscreen. Okay, dan ini untuk sunroof. Okay, sunroof memang ada lah. Haa ni, haa, besar sunroof dia tu. Okay, dan dekat bawah ni anda boleh lihat kursi belakang ni sebenarnya boleh dilaraskan. So anda boleh program ke set 1 atau set 2. Yang ini ni massage. Tengok function massage dia. Bahagian depan anda ada satu touch screen dekat sini ni, di mana kita boleh nampak. Okay, gunakan dia ni untuk kontrol media. Okay, ni kat mana kita kenal lah, mobile device apa yang kita ada, apa semua tu. Okay, macam-macam benda sini, navigation. Okay, dan juga setting untuk kereta tu. Alright, dan ini ada dia punya owner's handbook, itu buku manual. Okay, dan apps yang ada lah. So dalam kereta ni tak apa-apa apps pun. So ini jauh sikit untuk awak pegang eh. Kalau badan kecil tu memang susah lah. Okay, so jangan risau, kita ada satu lagi mainan dekat sini. Ada tablet daripada Samsung kat sini. So tekan butang ni. Okay, ni dibuat daripada Samsung eh. Dah Samsung belakang tu, ha. Alright, Samsung. So kita tengok apa yang ada. Okay, cars. Ini cars. So itulah apa yang anda boleh kawal lah. Okay, rear climate, sun protection, tu untuk sunroof lah. Seats dan interior lighting, let's say we go for seats. Alright, seat set, seat setting. Okay, seat setting ni kita boleh adjust seat dekat depan ni daripada sini saja nampaknya. Okay, ni contoh-contoh saya pilih ni. Tengok seat depan gerak. Ah, gerak beep. Ah, okay. So apa lagi dia boleh buat? So dia ke depan sikit lah. Orang depan ni nyibuk lah depan dengan si depan ni. Dia tekan, gerak ke dia. Wow, wow, macam ada kadam ajaib. Okay, alright. So, wow, boleh pilih kursi-kursi mana pun lah ni. Okay, dan kemudian kita ada seat massage. Tu dia. Oh, seat massage dia tu. So sekarang ni memang tengah dimassagekan saya ni. Okay, kita tengok seat mana. Kita ambil seat. Wow, wow. Kita tengok seat sebelah pula. Seat sebelah. Wah, ada gambar macam ni lagi, bye. Ini baru real. Whole body ni lah. Okay, so kita tiga juga. Okay, so kita tengok dia gerak. So seat sebelah ni nampak ni, dia dah gerak dah. Sikit je nampak. Ha, nampak dia gerak. Sikit je dia gerak. Dia tergerak tak banyak. Okay, sebab dia guna air pocket saja. Okay lah juga kan, daripada tak ada langsung. Tak boleh lah lawan Ogawa kat rumah tu. Okay, so inilah apa tablet ni boleh buat. Oh, jatuh lagi sekali. Ha kau. So inilah apa tablet ni boleh buat lah. Okay, so bila dah siap tu, kita letak balik kat sini lah. Dan dia akan tu, dia kunci balik sini. Kelas gitu. Okay, dan belakang ni apa lagi dia? Oh, tempat letak barang. Alright, dan depan ni ada, oh, tempat letak air. Okay, dan tepi ni ialah tempat adjust. Okay, apa ada kat depan ni? Aircon. Okay, ni port untuk HDMI pun ada. USB-C dua kat sini. Headphone kiri kanan. Oh, ni ada lagi ni. Oh, aku ni borong. Oh, ada lagi USB-C punya jack. Ada
Aku pergi dia. Oh, tengok soket pun dalam ni. Ya Allah, banyaknya barang dalam ni. Dan itu dia dashboard dia sekali lagi. Kita nak tengok. Comel lah kita ni, memang kemas lah. Patutlah harga kau mahal. Tapi rugi kan kalau kita tak duduk situ, rugi. Rugi kalau kita tak duduk situ. Rugi kalau tak bawa sebenarnya. Satu lagi benda pada 7 Series ni ialah dia ada reversing assistant. Okay. So, apa dia reversing assistant tu? Jom kita tengok. Okay, so mula kita tekan fucking button dia ni. Okay. Alright. Ni nampak ni. Reversing assistant. Alright. So, sekarang ni. Reversing assistant. Engage reverse gear. Dia akan tolong reverse untuk 50 meter. Steering auto. Okay. Start driving. Observe surroundings and brake manually. Seperti anda lihat, saya parking kat tempat yang berlekuk. Okay. So, kalau nak reverse pun, dia kena gunakan steering lah. Kalau tidak, kita akan naik ke bukit ni. Ke rumput ni. Nampak komputer tu dah start dah. Dah start dah plan kat mana ni kita nak reverse. So jom kita reverse. Okay. Nampak? Dia akan follow line hijau tu. Steering ni sendiri akan ni. Tapi brake saya yang minyak saya yang control. Okay, nampak tak? Dia akan follow saya ikut tuan tu. Nampak? Dia elak sendiri benda tu. Kita ada tiang kat belakang tu. Dia elak sendiri tiang tu. Okay. Lagi sekali kita tengok. Nampak? Dia nak elakkan tiang tu untuk saya. Dan itu dia. Nampak tak tiang tu kat situ? Okey. Tiang tu saya dah elak. Bukan saya. Natang Allah komputer ni elak. Alright. So nampak dia tegakkan balik. Dia tegakkan balik. So yang ini ni saya tak set destination ke mana saya nak reverse. So basically dia boleh reversekan kereta dengan selamat. Segala teknologi pada kereta ni mungkin anda rasa membuatkan driver jadi bodoh. Sebenarnya bukan. Ia membantu. Okey, ia membantu pemandu untuk membawa kenderaan sebesar ini supaya supaya tak adalah berlaku kemalangan. Itu sebenarnya dia membantu. Okey. So, itu dia reversing assistance daripada BMW. BMW G12 code name dia ni ialah G12 740LE ini dilancarkan tahun lepas Jun 2019 sebenarnya. Dia ni ialah model, bukan model baru sepenuhnya tapi facelift. So apa facelift dia? Macam biasalah BMW punya minor facelift pun ada banyak kepelbagaian baru yang diletakkan, termasuk enjin dan juga transmisi lah. So yang ini ni, walaupun nama dia masih lagi 740LE, tetapi dia ni sebenarnya ialah 745LE X-Drive 4-wheel drive. Okey, yang ini ni, so dia bukannya rear wheel drive, all wheel drive. Dan harga CKD dia ialah lebih kurang dalam RM600,000. Mahal gila kan? Sabar dulu bang. Sebabkan dia ni EEV, okey, kenderaan cekap tenaga, dan juga dia dipasang di dalam negara. So dia mendapat banyak insentif. So kalau tak ada insentif, harga dia atas RM900,000. So selepas insentif, dia punya insentif kiraan kasar dia ialah lebih kurang RM255,000. Itu ialah jumlah insentif yang diterima oleh pengguna pembeli BMW sekiranya mereka hendak membeli kereta ni. Ya, subsidi bernilai RM255,000. Terima kasih, Assalamualaikum. Okay. Orang kaya dapat subsidi lagi banyak dari kita rupanya. Bukan subsidi, insentif. Nah, jangan marah. Diorang bagi insentif ni yang banyak kepada BMW sebabnya kalau boleh dia nak jugalah ada transfer of technology. Dan kalau tak pun, bila pelabur asing nak masuk dalam Malaysia melabur, dia tengok, oh, BMW pun sanggup pasang kereta kat sini. Maknanya kita boleh pasang kereta kita canggih macam ni. Enjin yang ada sekarang pada 740LE ni ialah enjin 3 liter turbo inline 6. 3 liter inline 6 turbo charge. Enjin ini menghasilkan 282 HP dan 400 Newton meter of torque. Tak cukup. Belum lagi.
kereta ni ialah sebuah hybrid, jadi elektrik motor dia pula berikan lagi tambahan 113 PS dan 265 Nm of torque. Jadi bila kita campurkan secara kasar enjin dan elektrik motor ini, kereta ini mampu memberikan anda 389 HP dan 600 Nm of torque. Laju ke tidak? Nanti saya tunjukkan. Transmisi pula ialah 8-speed Steptronic, standard dan juga X-Drive, all-wheel drive. Empat-empat roda ini boleh bergerak. Sistem suspensi kereta ni, sistem gantungan kereta ni, BMW ni, dekat depan tu dia ada double wishbone, dengan dekat belakang tu ada multi-link, 5-link suspension set up dekat belakang tu with air suspension. So boleh naik turun. Dan steering elektrik dia ni, BMW panggil servotronic. It is still one of the best in the world. Walaupun kereta ni sebesar dinosaur, tetapi BMW tetap BMW, sedap nak bawa. Okay, kita tak boleh nak comparekan dia dengan 3 series ke, dengan 1 series or 2 series ke kan. Tak boleh lah sebab tu kecil. Ini besar, panjang dan berat. Tetapi untuk kereta limousine macam ni ni, memang ini antara yang paling sedap pernah saya bawa. So, inilah masalah dia. Kereta sebesar macam ni, sedap dibawa, rugi sebenarnya. Sebabnya dalam Malaysia ni lah, bila kita pakai limousine macam ni, kereta panjang macam ni, kita kena ada driver. Sebenarnya, yelah, kalau saya lah, memanglah hari kerja tu mungkin saya akan suruh driver drive lah. Tapi bila saya nak jalan jauh ke, weekend ke, saya tetap boleh bawa kereta ni. Kereta ni saya bawa pi Penang, merayau belah utara tu. Saya rasa memang tak rugilah kalau... Bukan, saya rasa rugi kalau awak beli kereta ni dan awak tak drive. This car is simply really amazing. Okay? Dahlah tadi kita tunjukkan acceleration dia cukup laju. Handling wise, yeah. Okay, sharp curves, corner yang pinik-pinik tajam-tajam tu, macam kita naik kat Bukit Putus ke, kat Gombak Lama ke, dekat Kuala Kelawar, susahlah sebab dia panjang dan dia tetap berat. Ada bateri dahlah, dia besar. Tetapi long sweeping curves, okay, corner yang panjang itu kan, okay, yang contohnya ada dekat highway lah, ataupun certain biros yang lebar, luas tu kan, kereta ni solid. Saya cakap awak, dekat corner tu triple digit speed tu, kita bukan tekan brake, kita tekan minyak lagi, kasi dia layan corner tu. Dia macam apa tau, dia macam BMW K16 ataupun RT dia, R250 RT motor dia kan, besar. Tapi kat corner tu solid, rasa berat je. Ni dia antara benda yang menyebabkan kereta besar ni sedap nak bawa, ialah 5 driving modes yang anda dapat daripada BMW ya. You have sport, adaptive, hybrid, electric and battery control. Battery control ni maknanya pure drive electric driving. Pure electric driving. Okay, sebab dia dengan menggunakan bateri dia saja, anda dapat memandu sejauh 46 km at a max speed of 140 km per hour. That's quite big actually ya. Sebab bateri dia ni yang ada dekat seat belakang tu ialah bateri sebesar 12 kWh lithium ion, lebih besar daripada dulu. Dekat bawah seat belakang tu juga ada satu lagi bateri, iaitu bateri untuk onboard network dan juga untuk sistem aircon dia. So bateri dia ni besar. Okay, kalau kereta kita pakai 12 volt, bateri ni 335 volt kat belakang tu. Sebab tu seat belakang tu dia tinggi sikit lah. Baru saya perasan dia tinggi sikit sebab bawah tu rupanya dia letak bateri-bateri ni. Yeah? Dan mainan-mainan lain yang ada untuk pemandu pada kereta 7 series ni ialah sebelah malam, anda ada dapat headlight depan tu laser light technology, memang tajam. Okey, tapi saya tahu kadang-kadang ada juga orang marah lah, orang kat depan tu dia marah sebab jalan raya kita tak kata sejak naik sejak turun. So bila dia naik tu, lampu tu zap masuk dalam kereta dia, oh memang silau lah kan. So lampu dia bukan LED, bukan HID, laser. Okey, terus terang cakap saya tak nampak sangat beza dia dengan HID pun kan, cuma dia memang terang lah. Tapi terang macam mana pun, ada juga lampu HID biasa tu saya tengok terang tak. Apa pun ni, laser. And then audio system dia, 16 speaker 600 watt Harman Kardon. Oh ya, ini ini macam X7 tu jugalah, dia punya bunyi
dan juga anda akan dapat display kini lah, dan menunjukkan bahawa canggih tak canggihnya kereta kau. Letak je tu je kau. Wow, mama ni. Hoi. Dunia. But then kalau kau mampu, apa salahnya? Betul tak? Okay, jom kita cerita pasal prestasi. We talk about figures. Kereta ni eh. Now, kereta ni menggunakan enjin 3 liter inline 6 turbocharge. Okay, hybrid. 0 to 100 dia 5.1 saat. Maximum speed dia 250 km sejam. Dan sebabkan dia hybrid, bateri dia ni boleh berjalan dengan bateri saja 46 km at a max speed of 140 km per hour. Maknanya anda boleh menggunakan bateri saja sejauh 46 km. Tak banyak lah bandingkan kereta EV kan, tapi ini hybrid lah. Okay, hybrid, dan kita boleh plug in. Now, penggunaan minyak dia ni memang menakjubkan lah. Okay, kereta ni minyak dia, okay, secara rasmi 2.8 liter per 100 km. 2.8 liter per 100 km, bro. Gila babi lah jimatnya. Ya Allah. Now, kereta ni dah lah lebih laju daripada Proton Zaka. Dapat insentif RM255,000 pula sebab dia EV dan dia CKD. Penggunaan minyak pula jauh lebih rendah, 2.8 liter per 100 km. Sudah untung orang kaya. Okay, let's say lah kita tak guna bateri, kita guna enjin sahaja. Okay, kita guna enjin saja, tetap jimat. Satu tangki minyak dia saya dapat antara 350 kilo ke 400 kilometer. 350 kilo ke 400 kilometer. So korang sure cakap, alah, aku punya Persona pun boleh buat macam ni, aku punya Exora boleh buat macam ni. Betul. Tangki kereta ni bang 48 liter je bang. 48 liter untuk kereta sebesar ni tanpa bateri tu. Okay, dia boleh juga, masih lagi boleh capai 350 ke 400 km dengan setangki 48 liter. Maknanya dia memang sangat jimat. So when you pay a lot for a car, you are also paying for the technology inside the car. Now, dekat Malaysia this doesn't make sense. Okay, sebab dekat Malaysia kita cuma nak tahu laju, itu je. Tapi kalau dekat negara luar, negara-negara Eropah contohnya, diorang tahu walaupun kereta ni berkuasa, power apa semua, tetapi dia tetap tidak mencemarkan alam sekitar. Dia tak cemarkan banyak lah. Okay, itu yang diorang nak. So Mak Saleh dia fikir dah lain. Dia fikir pasal environment. Kita masih lagi fikir macam mana nak tebang balak bawa keluar dapat duit. Oh, sorry. Maaf pada mereka yang teras pada muka kau. Okay, so tu dia BMW 740 LE X-Drive. Harga dia lebih kurang RM600,000. Dan saya rasa ini adalah limousine yang memang saya sangat minat sebab selesa dekat belakang, dan saya sebagai pemandu pun puas hati. In fact, saya tak malu lah kalau saya dapat beli kereta macam ni, saya bawa kereta ni. Saya tak ada driver pun tak apa, sebab saya memang suka buat kereta ni. Inilah hari kelima saya dengan kereta ni. Saya rasa jatuh cinta lah. Antara jual rumah ataupun jual anak seorang, baru boleh mampu beli kereta ni, insyaAllah. Korang tahu kan, teknologi parking ni kan memang dah lama kan. Tapi selalunya dia akan kontrol steering sahaja. Brake minyak ni kita kawal sendirilah. So untuk 7 series yang maha panjang ni, dia ada self parking dia sendiri. Dia kontrol semua sekali. Minyak, brake pedal, semua dia kontrol sendiri dengan steering. Dan saya cakap dengan awak, sangat scary sebab dia, kereta ni dia besar dan dia parking betul-betul rapat dekat tempat-tempat dia. Okay, so sekarang ni saya nak tunjukkan kat awak tau. So tu lah tempat parking yang kita nak. So kita kena make sure dia dapat detect. So bawah ni ada. Okay, alright, park assist dah. Okay, memang kita nak suruh dia parking ni. Alright, so dia kena detect luang kosong tu. Come on, come on. There, nampak? Dia dah detect parking kosong belakang tu. So tekan P to start parking, take hands off steering wheel and release brake. Alright, now saya memang release brake. Okay, tengok kaki dah tak ada. Okay, dan anda kena tengok scary tak scary ya. Sebabnya ialah belakang ni dinding tau. Nampak ni, belakang ni ada dinding tau. Tengok depan tu dekat mana, nak nampak?
Okey. Okey. Alright, apa benda kau buat ni? Eh, nampak kaki saya memang tak sentuh pun ni apa ha. Rapat yang dengan dinding. Allah. apa benda kau buat ni? Whoop. Okey. Alright. Holy shit. Kau tengok tu. Rapat gila dengan dinding. Oi. Oh, dah. Wow. Sekian. Jom kita tengok kat luar betapa rapat dia pakai. Okey. Sat. Alright. Okay. Okay. Huh, perfect, babe. Kau tengok pula tepi ni pula. Ambil kau. Punyalah rapat. So, macam mana nak keluar? Okay. Nak keluar daripada parking sempit ni pun dia boleh buatkan secara automatik juga. Okey, jom kita tengok pula. Okey, seatbelt dah pakai. Sekarang ni kita nak keluar. Okey, park assist. There. Nampak? Nak keluar. To start parking, take hands off steering wheel and release brake. Okey, sekali lagi. Kau jangan langgar kita belakang. Kita aku belakang tu. Alright, dia keluar. Depan. Oh, dia reverse. Ush. Kau tengok belakang tu, weh. Rapat mana tu, bang? Okay. Lagi. Komputer pun 5-6 kali. Okay. Parking cancel. Obstacle detected. Nampak? Takut juga dia. Oh, pakai complete dah. Oh, okey. Dah boleh keluar dah. Maknanya sekarang ni saya masuk D, tengok belakang clear tak. Lepas tu boleh keluar. Oh, tahu dia. Dia pun takut juga. Okey, tapi boleh keluar, babe. Patutlah harga dia mahal. Kereta ni duduk belakang selesa lah. Cuma saya rasa tempat duduk tu tinggi sangat. Paling selesa masih lagi dekat tempat pemandu. And dalam bandar kereta ni, dengan bantuan parking dia apa semua tu kan, senang dia nak bawa, tak susah pun. And there's always enough power, more than enough if you ask me pun. And steering dia, walaupun electric power steering, tak ada terasa dia bukan natural. BMW tetap BMW steering dia. Sedap. Nikmat dunia. Kereta ni highway memang makanan dia lah. Sebab Germany memang famous dengan autobahn dia. So 7 series ni memang makanan dia highway. Sedap. Tak ada terombang habis tu yang hayang. Dan bila kita nak cerita pasal power, kena ingat this car can do 0-100 in 5.1 seconds. And on the highway, just see the sport mode. Tegakkan sikit kursi ni. Kau tekan je. Goodbye. Ya Allah. Oh, sekejap sangat naik ke. Hoi, gila lah kereta ni. Bugi kalau driver bawa weh. Sedap sangat dah kereta ni. Kereta ni kalau dalam bandar bawa dia memang selesa lah. Tak terasa pun dia ni hybrid pun. Tu bagusnya hybrid. Dia pakai bateri ke, dia pakai enjin ke, tak terasa bila dia tukar-tukar tu. Tapi bila kita pakai bateri, okay, bila bateri ni ada, kita gunakan sistem hybrid ni sepenuhnya, you get extra power and you get better mileage. Okay, itu nombor satu lah hybrid dia. Okay. Dan saya pun kadang-kadang tak percaya jugalah kereta ni menggunakan tangki minyak sebesar 48 liter, 46 liter sahaja. Kecil benar tangki minyak dia ni. Tapi tetap boleh jalan 350 ke 400 km. Ya, memang jauh dia boleh jalan. Keselesaan memang tetap ada. Because after all, this is a limousine. Then maybe YB duduk kat belakang tu. Ataupun owner nak duduk belakang. Macam saya, I'm a true petrol head. I lebih suka duduk dekat depan bawa kereta ni. Because ini tidak seperti limousine yang lain. Kereta ini, walaupun dia limousine, dia tetap direka untuk seorang pemandu. Yeah, for a true driver, you will still love this car. This is the ultimate
big car. Okey, sekian sahaja daripada saya, Hazri Samsuri. Terima kasih BMW Indonesia kerana membenarkan kami berkongsi pengalaman dengan penonton-penonton kami ini keadaan dengan kereta 740LE X-Drive terbaru ini. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.